Assalamualaikum. Kita kat kampung lagi. Sekarang ni kita masak. Sekarang ni musim gaya haji. Banyak daging. So kita nak masak daging masak tok. Gendang tok. Tapi versi mak bedah. Okey, mungkin cara dia lain sikit. Okey, bahan-bahan dia yang kita kena ada mari tahit si mak bedahnya. Bawang kita mayang, bawang merah, bawang ros lah ni, bawang putih, halia, semua kita mayang tebal-tebal ni sebab kita nak goreng. Serai kita potong macam ni. Bunga lawang, kulit kayu mani, jintan manis dengan jintan putih, satu sudu satu sudu lah ni. Semua ni kita nak goreng juga. Buat gendang tok ni, bahan dia memang semua kena goreng. Goreng lepas tu kita tumbuk. Ni daging. Ni cili kering. Cili kering ni kita dah racik kecil-kecil macam ni lah, senang. Nak goreng juga ni, nak goreng nak tumbuk juga. Lepas tu last kali santan. Mula-mula kita goreng cili kering ni dulu dengan minyak yang sedikit lah. Minyak sedikit dia goreng sampai garing. Kita goreng serai pula. Kita dah angkat cili kering tadi tu. Sekarang kita masukkan serai. Ini cili kering yang dah siap. Kita nak tumbuk lah dia kejap lagi. Sekarang ni kita masuk dalam lesung lah. Untuk kita tumbuk lagi. Tumbuk dia sampai lumat. Cili kering kita tu, kita dah tumbuk dia. Yang kita goreng sampai garing tadi kita tumbuk. Warna hitam rendang tu datang daripada bahan-bahan goreng ni. Serai, cili kering, bawang. Yang kita goreng tu lah dia jadi hitam. Kita tak payah letak warna pun. Tak payah letak kicap pun. Memang dia akan hitam. Bahan goreng seterusnya, jintan manis, jintan putih. Ni serai kita tumbuk dia sampai lumat juga macam cili kering tu. Okey, proses seterusnya sama je, semua tumbuk. Halia kita tak ada campur dengan bawang kita goreng je sebab dia liat sikit, jadi kita goreng dia je untuk tumbuk dia sebab dia tak kena. Kalau kita campur dengan bawang nanti dia ni liat sikit. So kita asingkan goreng dia. Akhir sekali kita goreng bawang. Tonggeng dia semua. Bawang putih, bawang merah sekali tu. Ni yang last. Bolehlah nanti buat terus masak rendang. Oh, atas lagi. Oh. Tinggi tu. Okey. Dah. Okey, proses menggoreng dah siap. Ni bahan-bahan dia yang kita goreng tadi tu. Dah tumbuk semua dah. Kuali kita lah. Daging kita potong kecil-kecil macam ni, senang. Kita nak makan dengan lemang. Jadi daging kita buat kecil-kecil je, tak payah besar-besar. Ikut selera masing-masing lah. Kalau nak buat besar pun boleh, tapi lambat lah masak. Okay, kita sekarang kita masuk daging dalam kuali ni. Okay, kita tunggu sampai dia keluar air. Okay, daging ni dalam tak sampai 1 kilo pun. Kita biarkan dia sampai dia keluar air. Bahan-bahan kita letak kemudian sebab bahan-bahan tu kita dah masak. Jadi kita letak kemudian je lah. Tak payah nak letak sekarang. Tak payah nak masak dulu bahan-bahan ni sebab bahan-bahan ni dah masak. Okay, sekarang ni air pun dah, air daging pun dah keluar ni. Kita boleh letak santan lah. Letak santan. Okey. Biarlah dia. Dah masa untuk kita letakkan krisik. Tengok dah minyak pun dah pecah. Tadi kita bubur santan tadi. Santan tu pun dah 2 tusuk krisik. Pecah minyak kan. Tadi kita bubur santan tadi. Cantik lah.
tidur tidur fisik. Oke, kita dah sampai dekat akhir nak buat rendang ni, memanglah susah kan. Macam-macam proses. Goreng lah, tumbuk lah. Nah, ni, ni bahan-bahan dia ni. Yang terakhir sekali kita masuk. Kecap. Ha, kameramen masuk tunjuk dekat sikit. Ha. Memanglah nak buat susah eh. Leceh lah kalau tak ada orang dulu nak makan. Tempah lah. Boleh je mesin aci. Tapi dia buat. Dia harga dia beradik. Chef Cili ni pula masak. Dia pun nak try juga. Sekarang ni rendang kita ni kita letaklah garam gula secukup rasa. Macam biasa. Tengok. Dia punya merah tu original. Dia punya merah-merah hitam dia tu original. Sebab daripada bahan-bahan yang kita goreng, lepas tu kita tumbuk. Dengan santan yang kita guna pun memang santan, memang santan yang kita buat sendiri. Bukan santan beli. Kadang-kadang santan beli ni aduh, tepung. Dia tak, rendang kita tak cantik. Budak-budak ni suka rendang ni. Tengok panas-panas menteri-menteri. Sedap sangat. Baik lah. Lah. Sedap. Baik. Ha? Ah, okey. Nak pakai sudu? Rendang Tok Bijah. Okey, sekianlah daripada kampung Spanish Paka. Rendang Tok Bedah. Tok Bedah pun dah bersuara. Tadi Tok Bedah pun melalui belakang masa kita tengah bersiaran langsung. Tak sempat nak potong. Kita tengok budak-budak ni. Begitu berselera, beratas lauk je. Sekian, terima kasih. Dalam pembuatan rendang apa tu kerang ni, kita elemen penting sekali daun kunyit. Kita pilih yang muda ni, apa muda. Satu, dua kita ambil. Ni yang muda sekali. Tiga. Okey. Okey. Tutup. Tutup. Okey, kita perlukan juga serai. Pak cik dah ada serai tadi yang semalam ambil satu. Sekarang ni kita ambil lagi satu. Oh, batang ni. Sekarang ni kita ambil lagi satu. Okay. Okay, sekarang ni kita dalam rendang kerang ni pun kita nak letak cili padi. Tapi jangan banyak sebab cili kampung macam ni dia pedas. Jadi kita jalan 7-8 biji punya tu. Kita ambil yang merah je. 3, 4, 5. Assalamualaikum. Hari ni pakcik balik ke kampung. Sebenarnya 2 minggu sekali pakcik balik sini. Dapur kedua lah ni. Hari ni kita dah kita duduk kat sini ni, kita masak je lah. Kita masak rendang kerang hari ni. Ni kerang. Okay. Rendang kerang kita buat kering je. Okay. Ni beli 2 kilo tapi dah siang-siang dah busuk-busuk buang. Mungkin tak sampai lah. Ni yang kita beli. Kita beli kat Portwell semalam fresh. Satu lagi kat kerang fresh ni dia tak boleh kena air. Kalau kita nak masak, beli semalam nak masak hari ni, kita jangan letak air, kita biar je dia. Ya, mesti hidup. Tak yang masuk ais. Okey, bahan-bahan utama dia. Okey, kita ada halia, bawang putih, kunyit, bawang besar 2 labu, serai 2 batang. Nak pedas kita letak cili padi lah. Cili padi dalam 7-8 biji macam ni. Kunyit kita ricis, sisik, garam, cili kering yang dah di blender, santan. Itu je bahan-bahan dia. Okey. Kita start lah.
Okey, semua bahan-bahan ni kita blender. Buat rendang kerang ni senang je. Simple je bahan-bahan dia. Okey, kita blender. Kita masuk serai, letak serai kat bawah sekali. Nanti dia lumat sikit. Dia yang paling liat sekali. So dia duduk kat bawah. Lepas tu halia kunyit. Okey, lapisan kedua. Seimbang. Lepas tu baru bawang besar. Lepas tu yang lain-lain. Ikutlah. Siap, kita blender ni. Okey, kita panaskan minyak. Minyak dah panas dah ni. Api dah okey. Kita masukkan bahan-bahan blender. Kita goreng sampai dia garing lah. Okey, sementara dia nak apa? Garing tu, kita ricis dulu kunyit kita. Kunyit ni nanti kita nak letak dekat atas ni last. Kita ricis dia halus-halus lah. Senipis yang boleh lah. Pakcik ni dah tua, tak pun nampak. Eh, agak-agak je lah. Aku kena tangan je. Kita pakai 3 helai daun kunyit. Akhirnya kita masuk cili giling ni lah. Cili kering ada di giling ni. Ha, biar dia garing. Kita kacau dulu. Okey, mantap. Ini yang santan belen ni kita letaklah sikit. Kocok-kocok sikit. Dah, kita buat masak sendiri. Buat lagi lah macam mana pun. Habiskan bahan-bahan ni tu. Ini sayang. Ah, dalam rendang kerang tadi pun boleh bubuh lengkuas. Ni lah pokok lengkuas. Ah, ni pokok lengkuas. Pakcik punya rendang tadi, pakcik tak letak lengkuas. Pakcik malas nak korek. Banyak rendang-rendang pakcik, pakcik tak letak lengkuas. Sebenarnya lengkuas tu optional je. Letak boleh, tak letak boleh. Tapi pakcik kurang kot lengkuas. Jadi tak letak. Tapi inilah pokok dia. Bahan-bahan blender dengan cili tu pun dah garing. Kita boleh letak lah salatan. Pakcik ambil pati ni, betul-betul pekat ni. Kita biarkan dia, kita keringkan dia sikit. Okay, sekarang kita boleh masukkan kerang. Kalau kita nak buat rendang, kerang tu mestilah bulat-bulat macam ni. Jadi kita kena masak, betul-betul masak. Baru bila kita kopek tu, dia jadi sebiji-sebiji macam ni. Ha, baru cantik. Ha, kita pakai kerang yang ada kulit lah. Jangan pakai kalau kerang yang dah kopek tu, kurang pun. Okay, kita masuklah. Dan kerang ni pun ada air lagi ni. Kacau dia. Seterusnya kita masukkan krisik. Ha, ni dalam 2 sudu besar punya tu. Rendang mesti ada krisik. Okey, kita biarkan dia dulu kering. Tapi pakcik tadi dah gaul dengan gula kerang ni. Garam gula tu macam letaknya biasalah. Rasalah sendiri. Nak masing ke nak manis ke. Okey, kita letakkan daun kunyit sekarang ni. Ha, ni last dah ni, habis garam gula semua dah masuk, air semua masuk. Ha, ni dah last, kita letak daun kunyit. Kacau sekejap, nanti kita cukup. Okey, dah siap dah rendang kerang kita. Macam itulah rupa dia. Okey, kejap kita rasa. Okey, pakcik nak makan sekarang ni. Rendang kerang ni sedap tak? Panas lagi. Hmm, rendang kerang. Okey, kita rasa sekarang. Hmm.
si mata naik ke atas. Sedap. Sedap. Bukan selalu dapat rendang. Nak buat rendang-rendang kerang ke, nak makan kerang ni. Kerang mahal. Kerang ni dah macam makanan orang kaya lah. Sedap. Okay, jumpa lagi di next video. See you in next video. Assalamualaikum. Berjumpa lagi di Dapur Pakcik. Hari ni sebab kita tak lama lagi nak sambut hari raya, jadi Pakcik akan tunjuk cara buat rendang ayam cara Pakcik. Pakcik gunakan dalam lebih kurang satu ekor setengah lah. Satu ekor setengah punya ayam. Selalunya hari raya memang kita masak dalam kuantiti yang banyak. Mustahil kita masak 3-4 ketul kan. Jadi Pakcik memang purposely masak dalam kuantiti yang banyak hari ni untuk sambutan hari raya. 4 batang serai. Pakcik dah reaching ni. Kita nak blender. Masuk dalam blender terus. 4 batang serai ni. Lepas tu 2 inci lengkuas. Pakcik masuk sekaligus. Lengkuas 2 inci halia, pakcik masukkan juga. Bawang putih 4-5 ulas. Kunyit 2 inci juga. Bagi dia warna dia tu. Kita nak warna kuning-kuning dia tu. Dan 4 biji bawang besar. Macam mana kan 4 biji bawang besar kat sini. Semua ni kita akan blender. Okay. Lepas tu ni optional lah. Siapa yang suka pedas tu boleh tambah lah 10 biji cili padi. Bagi pedas-pedas sikit. Alright. Yang ni semua kita kena blender. Kita siapkan kuali. Kita pakai kuali balik lah. Kuali modern kat sini. Kuali pusaka tu tak cukup besar. Minyak masak kita pakai dalam 2 senduk kecil je. Sebab minyak tu nanti ayam lagi keluarkan minyak. Jadi kita tak payah nak letak minyak banyak-banyak sangat. Okay, ni dah bahan blender tadi. Pakcik dah siapkan. Dah siap. Kita terus masuk. Pakcik tak letak bunga lawang, kulit kayu manis. Sebab ni rendang ayam. Kalau selalunya rendang ayam memang pakcik tak letak lah. Lebih sedap kot. Sebab bunga lawang, kulit kayu manis semua tu kita letak selalunya dalam rendang daging. Sementara bahan tumis pakcik tu tengah masak kat dapur, kita blender lah cili kering. Cili kering ni pakcik hasilkan untuk dapatkan dalam 2 senduk besar. Kita blender dalam bekas blender yang sama tadi tu. Okey, ni dah bawang goreng pakcik tadi. Kita air bawang tu dah kering lah. Walaupun dia tak garing lagi tak apa, jadi dia dah kering. Dan kita boleh masuk cili ni. Ini cili ni tu. Kali ni kita kena masak. Kita mesti masak sampai cili kita ni dah masak. Bawang kita dah berkenyak tu. Cili kita dah berkenyak, bawang pula. Kita dah boleh masuk ayam. Masuk sikit-sikit lah. Jadi tak nak tonggir. Pakcik suka perha dengan taik ni sebab isi dia bahagian ni yang paling sedap sekali. Kalau goreng pun sedap, kalau buat rendang pun bahagian ni memang sedap. Jadi pakcik memang suka bahagian ni. Masing-masing lah, kalau pakai seko tu tak adalah. Boleh pilih je kan. Kita balik-balikkan dia sekejap. Sikting bagi semua tu tercalik dengan cili. Masukkan terus santan pekat dan anggaran dia 1 biji kelapa. Okey. Kita biarlah dia sampai dia kering. Senang je nak buat rendang ni. Tak payah rumit-rumit. Blender je semua, lebur je semua. Masak. Okey, pada masa ni kita dah sesuai dah untuk kita letakkan garam dia.
sesuai rasa lah letak garam gula tu. Pakcik tak pakai gula, pakcik pakai gula Melaka. Dan kita nak ambil eh. Okey, kita pakai gula Melaka. Nah, gula Melaka tu yang brand ni. Brand dari Melaka ni. Sedap ni, dia wangi. Memang wangi. Masak apa pun kalau letak ni, gula Melaka ni memang wangi. Okey, kita kacau sikit lagi, kita biarkan dia kering sikit. Okay, seterusnya pakcik masukkan ke risik. Ha, risik ni pakcik buat sendiri. Risik buat sendiri je yang sedap. Kita letak dua sudu besar. Okey, risik ni kira bahan tahi lah bagi kita letak. Pakcik letak. Ha. Kacau-kacau sekejap, bagi dia kering lagi sikit. Tak kuah dia masih banyak lagi. Kita nak rendang ni, kena kering. Kita dah boleh biar ni. Pakcik tabur sikit daun bunyi tu. Sikit je lah. Tengok texture rendang kita ni. Tak berminyak sangat kan. Sebab pakcik pakai minyak sikit lah tadi. Sebab ayam ni sendiri pun akan keluarkan minyak. Okay, kejap lagi kita dah boleh angkat dah ni. Sebab kalau kita tutup sekarang, nanti kuah tu akan pekat lah dia. Sebab sekarang ni dah panas. Okay, tengok ni ha, rendang pakcik dah siap, penayam. Okay, kita pindahkanlah dia masuk dalam bekas. Kita ambil ayam dulu. Lama. Takut hancur. Assalamualaikum, berjumpa lagi di dapur pakcik S. Hari ni pakcik nak buat rendang daging. Cara pakcik kita pakai noksa. Pakcik letakkan dalam noksa dulu sebab nak bagi dia lembut. Jadi supaya kita tak masak terlalu lama di atas dapur. Lepas tu pakcik masuk 1 kilo daging. Sekarang ni pakcik nak buat 1 kilo daging. Lepas tu letak air. Daging ni akan keluar air nanti. So tak payah nak letak banyak-banyak. Sekarang ni kita boleh masak dalam noksa dulu lah. Okey, kita guna high pressure 25 . Okey. Okey, kita guna 5 batang serai . Pakcik guna 5 batang serai ni. Kita ricis dia halus-halus lah. Walaupun kita nak blender tapi tetap kita kena buat dia halus-halus supaya mendapat tekstur rendang yang cantik. Okey. Serai kita masuk dalam blender yang 5 batang tadi tu. Seterusnya kita masukkan 2 inci halia, 2 inci kunyit, 3 inci halia. Lepas tu bawang besar ni dalam 3 biji. Kita potong 4. Okey, seterusnya pakcik ada kat sini bawang putih dalam 2, 4, 6, 8 ulas. Cili padi dalam 10 biji untuk bagi dia pedas. Okey, kita dah mula blender lah. Okey, ni dah bahan blender tadi tu. Pakcik lupa nak cerita tadi. Kita letak dalam 3 inci lengkuas. Terlupa pula. Okey. Seterusnya kita dah boleh panaskan minyak. Dan kita guna kulit kayu manis, buah pelaga dengan bunga lawang ni. 3 sekawan ni lah. Kita tumis. Baik, tunggu lama-lama nanti dia pahit. Kita terus masuk bahan blender kita.
pakcik memasukkan satu mangkuk cili giling ya. Sebab daging pakcik pun memang 1 kilo. Okey, rempah pakcik, cili giling semua dah masak. Ha, sekarang ni pakcik letakkan satu mangkuk santan. Bagi dia lemak, bagi dia sedap. Ini renang raya ni. Okey ni daging yang pakcik dah masak, rebus dalam noksa tadi tu. Air daging tu pakcik tak buang eh. Tengok nampak. Ada air daging tu. Sebab kita nak kena keringkan dia lagi. Sebab pakcik nak buat rendang daging ni, rendang yang kering. So, kita proses tu lambat lagi lah ni. Nak keringkan kuah ni semua. Kita biarlah sampai dia empuk. Sampai betul-betul kering. Okey, kita tunggu dia kering. Nah, belum lagi ni. Masih kuahnya masih banyak. Daging pun boleh timbul lagi. Tentu nampak lagi daging. Rendang pakcik dah kering ni. Sekarang ni pakcik akan letakkan garam. Pakcik dah letak lah tadi. Letak garam. Tapi gula pakcik guna gula merah yang warna hitam tu ni. Pakcik letak 2 sudu. Mari kita tak payah letak gula lagi. Lepas tu risik macam biasalah. Dona ayam hari tu pakcik letak 3 sudu. Risik buatan sendiri ni. Paksa silent yang ini. Okey, kita keringkan dia lah. Lagi dalam 5 ke 10 minit macam ni. Okey, sekarang kita nak letak daun kunyit dengan daun tu apa? Lima puruk. Okey, seterusnya pakcik letak daun lima puruk. Okey, dalam 2-3 lime macam tu, tak payah banyak-banyak. Kalau boleh seboleh-bolehnya kita buang yang batang yang tengah tu lah untuk supaya dia jangan pahit lah. Lepas tu kita nak letak daun kunyit. Habis dah ni, dah siap dah ni rendang pakcik, dah masak dah. Okey, tengok pakcik dah letak daun kunyit ni. Okey, kita kacau. Lepas tu dah siap lah. Senang pakcik, senang daging ni. Senang je ni. Lebur, lebur dan lebur. Okey, berjumpa lagi selepas hari raya, insyaAllah, dengan menu-menu yang lebih meletak. Okey, assalamualaikum, selamat hari raya Aidilfitri. Bye.